Eh, kau kena terampil air ke je? Okay. Si power lah. Bawa paket tu. Sumpah macam bibit jasmin punya sambal tu. Punya bau. Cukup bau tu. Kan? Nak enak makan. Tak, kan the sambal people premium bagi. The sambal. The... Nah, jejak. Sekejap korang. Nah, I nak makan the sambal People Premium. People Premium by by the sambal people premium underscore bangi. The sambal people premium underscore bangi. Underscore bangi. Korang kena beli yang dekat bangi juga. Lepas tu cakap I suruh beli. Okay. Alright. Senang kita nak makan. Saya dah ambil nasi air. Ni sebelah tu. Okay, I dah ambil nasi air. Saya biasa akan letak kicap sebab dia akan confirm makan pedas. So, saya akan ambil kicap siap-siap. Ni adalah makanan yang kita akan review hari ni. The sambal people premium. And this is how it looks like. Oh, look at the chili. And this is tombi makanan. Minta kau di sikit lah kau. Eh, makan dengan dia tu sedap. Okay, I nak ada kicap. Mesti kicap spesifik I makan. Betul, tak ada kicap susah nak makan. Kicap lain atau nak? Cari dia, cari gaduh eh. Siapa cari gaduh? Main? Belum. Oh. Tak tarik ni. Janganlah dek, tak nak. Sekejap eh, my cat. Okay. So, now I nak letak kicap. Sebab aku confirm. Eh, adik, no. Sorry. Kau tengok nampak ada buat apa? Dia memang lah. Kau tahu hari tu ada masuk dekat aku lah. Aku macam okey lah, ada masuk kan. Aku macam okey lah, ada masuk. Putih lagi. Apa? Aku biar dia masuk kan, kau tak ada apa-apa. Dia main mancing aku dah aku katil lah. Lepas tu main game, aku macam okey lah. Tiba-tiba dia pergi kat kaki. Aku pun macam, oh dia nak manja-manja kat kaki, nak tidur kan. Kau tak apa. Dia pergi ke tengah, dia kencing. Sedang selalu beli baju stripe kat mana? Saya pergi kat stripe mana? Nampak semua baju saya baju stripe. Uniqlo. Padini. Padini. Okay, jom. Alam kau ni dah cucu ayam ni. Okay, ayam makan ni. Okay, jom. Kita try. I'm gonna put mine. Ni. Okay. Nah, ambil je nak ambil untuk nanti aku panaskan lagi. Sambal tu cara dah panaskan. Yes, panaskan dulu. Cara bawa keluar, letak dekat dalam bekas. Dan cara makan. Dalam ni ada belimbing, by the way. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma'abarikulah nafi ma'asakun wa kinatun. Amin. Sedap ya? Sedap ya? Nampak? Orang yang suka makan pedas kat rumah ni, dia tak apa sedap. Buatkan aku lebih risau. Tak pedas? Tak pedas? Okay. Tapi tak pedas kita ni. Macam ni kita ni sebut pedas ke? Betul lah. Macam makan dengan ayam KFC eh? Ayam makan satu je nak rasa. Oh, malam tu tak pedas lah. Tapi I rasa untuk korang pedas. Untuk orang yang tak biasa makan pedas, this would be pedas. Sedap lah. So dia ada, sedap? Kalau korang boleh makan dengan roti, korang boleh makan dengan ayam, korang boleh makan dengan nasi. Macam saya suka nasi. What's up, bro crab? Cik. So, now I nak makan dengan nasi. Sedap. So, this is my go-to kind of food. Tak awal ke lopi? Sedap. Sedap. Kau sedap tu? Tak awal anak aku tadi. Topi tu. Tapi dia? Ya. Oh. Sedap eh. Malu. So kau dah tukar pikiran kan? Nasi dah habis? Habis. Tuik telur. Sedap. Tapi tadi yang ambil. Saya baru ambil sangat sambal ni. Saya, kau tuang lagi. Tapi aku tak nak panas kan? Aku okey. Aku nak lagi. Makan. Okay. Biar mantap.
My sir cakap pedas ni tak sampai my level. Dan dia adalah benar. So basically dia ada 3 flavor. This one, dia ada regular tu tak pedas langsung. Spicy, dia pedas biasa, and extra spicy. So untuk those yang suka gila spicy, korang boleh makan extra spicy. Sudah. Tak pedas. Tak pedas sangat. Pedas tu pedas. Aku tak pedas langsung. Tak nak panas kan? Ya. Tak nak. Cukup. Hey. Dia ambil kasi aku. Kau nak panas kan? Nak. Kau punya ni dia. Ya. Eh, tambah lagi lah. Okay. So, if you're watching this, kalau ada stok nampak kucing eh. Nampak? My buat perangai nampak? Ni orang nak kipas je. Eh? My cat's pun kipas by the way guys. Okay. To those yang nak, apa tu nama dia? Beli, boleh beli dekat The Sambal People Premium Bunny. Okay, sorry. We need the details there, okay? Bunny je dibenarkan. Bunny je korang dibenarkan beli. Sebab yang bunny bagi air. Sambal people, ya? Dah besar ni? Cukup. Dah. Ajak je abang makan ni. Sebab takut. Boleh memang nakal tu. Oyen? Patut lah. Tak, kucing oyen. Tak nakal dia pelik sikit. Nak duduk macam ni? Hai Sarah. Hai. Tapi sekolah aku salah Allah. Haa, ni macam ni. Konsentrasi lah man. Boleh? Okey, tak boleh, tak boleh. Konsentrasi boleh? Saya menyesal pula letak kicap. Range beda 1-10. Yang saya ambil ni is extra spicy, tapi korang tak boleh percaya Syada punya pedas. Sebab Syada dia nak makan samyang dan kek fry on daily basis. Punya tahap pedas. So untuk I punya pedas ni macam out of 10 eh. 3 atau 4. Okay. Pedas, tahap pedas ni. Oh pedas, pedas ni 3 lah 3 ke 4. It's nice. Dia bukan dia pedas yang selesa. Ah, pedas selesa. Kau boleh makan banyak. Nama dia manis tak? Dia apa? Sambal manis tak? Tak. Dia tak manis, dia very flavoury. Tak, dia tak manis sebab technically it's a apa nama dia? Apa nama dia? Sebab sambal. Sebab dia ikan bilis, so dia masih. Masuk kepada ha. Yes, Ma'il. Ngasih, Ma'il. Turun dulu. Yes, pedas sedap. Okay.
can't take my eyes off of you. Kalau nanti tu main lagi tau, insyaAllah. Macam yang ni gue tadi yang main Atlas. Hai. Moen hari kan? Moen. Saya, ni my brother yang main hari tadi. Dah belajar ke dah? Macam saya rasa? Saya boleh rasa pedas bila saya tak makan nasi. Dah sama. Saya dah makan tak nasi. Tak ada nasi. Kan makan macam tu boleh kan sedap. Mak, saya nak ambil makanan. Siapa tu? Saya orang gaji sadar. Bibit saya. Masuk challenge makan cili. Kita orang tak ada makan cili ekstrim macam tu sampai sakit. Bukan. Kita orang suka makan pedas. Saya tapi tak suka cili tak masak. Ha. Buat sambal macam ni. Ha, you suruh challenge apa? Tak apa, apa-apa kontak kat ML je. Kau makan nyanyi kan tu. Kau makan dah push rank. Nak squat air. Memang boleh kurus tau. Tak boleh gak kalau orang hantar makanan ini. Tak hilang ke suara? Air rasa makan pedas lagi membuka kotak suara kan? Kotak? Betul? I think. Memang makan pun cantik ke? Filter, ya? Yeah. Ya, saya keluarkan filter. Cantik benda. Filter pun. Kan, last but not least. I memang makan macam tu je. I rasa kalau I makan macam tu je baru I rasa dia punya pedas. Oh, so I beritahu korang dia punya green dan cahaya tengok kat Bunga tadi. Oh, okay. Okay. So? Yes. Main okay. ML. Umur Syai berapa? Syai? IDML kau apa? It's Chua. IDML tak? Dia tanya kau umur. Umur saya 28 tahun. Tak ada, 25 tahun ni. Okay. Okay, sekejap. Ingredient dia ada blue-eyed anchovies, chili, onions, Everhoa belimbing. So it's belimbing actually. Palm oil, nut kelapa, and also sugar. Okay, ni berapa gram? This is 200 gram. Ada okay. Dua pilihan, 200 okay, gram. Dua. Yang macam ni, paket ni. Ni 200 gram. Kalau korang nak order besar, dia ada 400 gram. Untuk 200 gram harga RM20 macam ni. And kalau 400 gram harga dia RM40. And dia ada 3 kategori. Yang first adalah regular. Kategori means level of pedas dia. Dia pedas level of pedas, pedas dia. Regular, spicy. Rasa this one spicy. Extra spicy. This one is extra spicy. So extra spicy. For extra spicy, korang kena add on RM5 tambahan. Extra spicy saja. Kalau regular and spicy, korang boleh nama macam tadi RM20 dengan RM40. And then lepas tu the sambal people premium underscore bangi. Okay. Jangan lupa beli yang dekat bangi. And then bila korang bangi beli, beritahu saya. Dah post, tag sadar. Tag saya. Dah repost. Saya nak repost dekat korang. Okay. So thank you so much for watching our live. Thank you. Kita nak semua makan ni. Makan. Tak hidup pula kita nak makan, kau tengok je. Saya nak tambah nasi. Saya, perban. Okay. Okay dah. Aku dah senyum pula. Okay guys, thank you so much for watching this live. Nanti kalau ada makanan ada chili tersekat. Nanti kalau ada makanan lagi, saya akan review lagi. I rasa esok ada. So, you guys stay tuned. So, siapa yang nak I try makanan korang, korang boleh just DM I. Tapi janganlah tanya banyak. Okay, macam just straightforward, be straightforward. Kalau baru assalamualaikum memang tak reply lah. But if korang macam assalamualaikum, hi, I straightforward. You nak I review makanan you, okay, apa makanan you,
And then bila you nak deliver the food. But then again, you don't get to choose when is your time. Anyway, thank you so much. Bye korang. Good night. Jangan lupa makan, jangan lupa beli daripada tadi. Apa, those desserts and also this food. Makan nasi putih sedap gila. Oh my god. Bye guys. Bye semua. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum.